Yan. Bipang. Mandi soksai chi ga du ya, sing ga ke chan ping ni mo. A da le ya, Gasimpe bipang ni ko, Gasimpe ak na mi nga, ya chi. A ga du ang ge ni ai bla sum mong ba ne. A ak ke mong na me sok ke cha ai me sok ang ge. Chingare bo ga du na de expert ra ha. Oh, man, did you go? Oh, man, did you go? Oh, man, did you go? Hai, mai benda foto ke tak? Oh, bagi aku na yang mengkala. Yang, bang ini mengku jangan. Palnak kah mo? Yang ni ku palnak kah? Eh, tak perlu. Oh, baku aku na baku dona. Ni bobo, yara. Nang juku din tak kisah nang aku. Sudah na, kak suha, ni bu, ayoh, dah na, mana aku sakingnya, mungkin aku dia akcingnya, berpengi sali sana nanggian, ya, langku akingnya, yuu, cengade, bolki usa, ya, saksa ini gaduh kami cakap apa, aku susu bijak. Ichi orang boleh cawanan cawan jawa, gakki galai gino, akno man jawa ichi kude. Jatung ni kosan cende cawan man again, ya orang ku akki galat kan. Baku akna masih belajar, absen ni ngekaya, cakju kosan masih ya. Kakang juk. Abi ni ichi. Kenapa kenapa? Agang gubang abul ki mang mangun. Kak suman cakam. Tang mai pada kampul aje. Ya ramil nak ada sejuk payah dia. Oh, gak angjuk sih sa. Sa juga dia ok aja wah. Kena sa kusto. Nadi hunan ba kalbong sa. Mai, mai genuk. Aku ada genuk ni kan. Baik tak nak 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 nak. Tak super hujan macam ni kan. Anaros, ninjo, arubang a, yo, kita kunci, nam sot nok, nok chi, big nok, nok, wah, rangi abikus di nikata, ah ramai chan, ramai chini katya.
Kain na ba? Wait. Sabunok to, de chikse. Nonoy, babahay! Oh, ganggu si kami, suk-suk. Yara, the main tour ba? Dik mani ko dem? Nama. Press dem. Yeah, ha? Balwa ba balwa nga soup kong dok. Bye bye.